Tuh dia kue tiaw MARUDI.
Okey, kami akan berhenti di minum lah. Minum. Jun, nyama? Okey, isi minyak di stesen minyak Shell di MARUDI. So, Jalan Merdeka, Majlis Daerah MARUDI. Berhenti dah isi minyak. Sesuai dengan RXZ nya. Setengah tu sampai mili tidak oh? Ha? Setengah sampai mili ke tidak oh? Bayangkan. Si sampai tolak lah.